kuasa kita untuk memeriksa beliau, di mana beliau telah menghalang kita daripada menjalankan tugas lah. Dan sangat kecewa dia telah maki kita dengan perkataan babi lah. Jadi ini sangat kecewa kepada kita sebab beliau enggan memberi kerjasama dan menghalang kita daripada menjalankan tugas. Di mana beliau apabila kita meminta kad pengenalan dan lesen, beliau tidak memberi kerjasama dan tidak memberi lesen dan kad pengenalan. Jadi telah menghalang kita daripada menjalankan tugas dan telah mengentuakan kata-kata kesat babi kepada pegawai saya tadi. Jadi kita telah melakukan tangkapan di bawah Seksyen 186 ke atas beliau, iaitu menghalang pejabat awam daripada menjalankan tugas. Di masa ini kita menjalankan tugas PKP yang kita serius. Apa yang kita buat sekarang adalah untuk kebaikan bersama rakyat di daerah ini khasnya. Jadi kita nakkan masyarakat memberi kerjasama kepada kita apabila kita meminta IC, minta lesen untuk kita pastikan identiti ataupun kita memastikan itu ini mencukupi ataupun dokumen-dokumen sokongan perjalanan tu ada pada masa tempoh sekarang. Sebab tempoh sekarang ni tidak semua orang boleh keluar untuk berjalan ke sana ke sini. Apabila kita meminta dokumen supaya mengesahkan, jadi minta kerjasama kepada kita. Jangan maki kita, jangan caci kita. Kita menjalankan tugas sekarang. Memang tuan-tuan, memang semua orang tahu kerja ini adalah bukan kerja yang senang. Jadi minta kerjasama, jangan maki kita. Jangan sumpah kita menjalankan tugas, minta kerjasama. Tapi lelaki tadi kita tangkap di bawah Seksyen 186 kerana menghalang kita daripada menjalankan tugas. Jadi beliau tak sepatutnya menghalang kita daripada menjalankan tugas dan maki kita dengan perkataan babi tadi itu kepada pegawai saya, yang pegawai kanan iaitu Timbalan Ketua Polis Daerah sendiri. Dia telah maki kepada Timbalan Ketua Polis saya tadi, Timbalan Ketua Polis Daerah saya tadi. Jadi saya tangkap beliau, kita tangkap beliau di bawah Seksyen 186 tadi. Jadi ini adalah satu kesalahan yang agak serius dari segi jenayah sebenarnya. Jadi cuba elak jangan berlaku benda ni lah di masa-masa hadapan.